Apa beza awak dengan Serapi? Kak Serapi ni, dia ubah orang. Tapi saya, ubah hati awak. Nak tahu tak apa beza driver bas dengan saya? Driver bas tujuan dia menghantar penumpang, tapi saya menghantar hati saya ke hati awak. Awak ada peta tak? Betul apa tu, Wak? Dekat Jawa. 1, 2. Awak Ya. kita main tukar-tukar tulang nak tak? Awak jadi tulang rusuk saya jadi tulang belakang keluarga kita. Wah. Ini iPhone. Ini iPad. Ini iMac. Ini ayang saya. Saya tak main pikat-pikat lain. Jom kahwin terus. Baik.